Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Nur Zahira Mohd Razi dalam Ringkas 10 Pagi. Selepas diluluskan di peringkat dasar, ahli-ahli parlimen akan mula membahaskan rang Undang-Undang Perbekalan 2021 di peringkat jawatankuasa pada persidangan Dewan Rakyat hari ini. Mengikut jadual giliran kementerian, perbahasan hari ini akan tertumpu kepada kementerian-kementerian di bawah Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Kewangan. Berdasarkan takwim Dewan Rakyat, sesi perbahasan berkenaan akan berlanjutan selama 10 hari sehingga 15 Disember ini. Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 berkenaan diluluskan di peringkat dasar Khamis lepas dengan suara majoriti. Perkembangan banjir di Bintulu, jumlah penduduk terjejas yang ditempatkan di dua pusat pembinaan sementara, PPS, meningkat kepada 272 orang, membabitkan 84 keluarga. Menurut kenyataan Pegawai Angkatan Pertahanan Awam Bintulu, Leftenan Pertahanan Awam Raidah Jomi, setakat pukul 9 pagi tadi, seramai 46 orang daripada 11 buah keluarga berlindung di Dewan Stadium Muhibah. Dewan itu dibuka sejak Sabtu lepas. Manakala Dewan Suarah Bintulu yang dibuka semalam menempatkan 226 orang, membabitkan 73 keluarga. Sementara itu, katanya situasi banjir di beberapa kawasan telah kembali surut. Jumlah keseluruhan individu yang dijangkiti HIV/AIDS di negara ini pada tahun lalu dianggarkan seramai 87,581 orang. Mengikut laporan Kementerian Kesihatan, dianggarkan lebih 10,000 daripada 77,903 orang pula dikesan tidak mengetahui mereka dijangkiti penyakit berkenaan. Daripada jumlah yang dikesan, 85% adalah lelaki dan 75% berumur antara 20 hingga 39 tahun. Menurut laporan itu, tidak semua yang dijangkiti HIV akan mencapai peringkat AIDS jika mereka yang hidup dengan HIV mendapat diagnosis awal dan memulakan ubat dengan segera. Polis menahan 10 individu yang disyaki terbabit dalam kejadian samun dan tetak seorang bekas penyelidik Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia, Mardi, di Bukit Bandaraya Bangsar semalam. Ketua Polis Daerah Brickfield, ACP Anwar Omar berkata, perincian mengenai tangkapan tersebut akan didedahkan Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Saiful Azli Kamarudin, dalam satu sidang media hari ini. Dalam kejadian pukul 3.30 pagi semalam, Dr. Wan Hassan Wan Embong, 71 tahun, maut akibat ditetak dalam kejadian samun di rumahnya. Manakala isterinya, Sarifah Yusof, 70 tahun, cedera di tangan. Mangsa dipercayai ditetak dengan parang apabila cuba melawan dua lelaki tidak bertopeng yang memecah masuk dari tingkap dapur banglo dua tingkat itu. Sekian berita yang disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.